Aja itu ya, dia aku kabel eh hujan. Friend dah dah. Tu kat dia. Tak sama. Tak sama. Good. Go on, man. Ya itu, ya dah. Nak ke kamga aju. Hah? Bu? Sikit tetok rum tu. Sikit rendam. Okey. Lagak dah tu. Murah. Sudah? Sudah. Sudah. Sudah, murah di satu deh, murah kau jadi deh, baru. Tidak, urung anaknya. Mana urung dong? Padahal nunggu. Puasa ada urung? Puasa ada urung? Kan sini aja, oh sini ya. Boh itu mah? Oh, buku ini cepat, cepat kan?
na mga ba? Pro na mga. Duha sila na mga pro din mga. Man, tentu ka? You know what the ujabak mo? Pero ano kosa? Ah, na kosa? Wate, wala ba? Wate ujabak mo, hindi bit. Kalau kita tahu mana punya bu, apa? Kita tahu mana punya bu ni. Lepas mana puasa? No, le punya bu bulan po dua bulan, ini lah, tak puasa. Ada ibu kan tak pun dia. Oh, mahal. Lepas apa puasa? Untuk mana berapa bayar? Bebe ciri nah tapi hati ni bit lo iya je hati bit ni ha lebih pula wah dia ni dia ni ada sa ke ha mai je lah sa tak mano bi tak mano eh bayar bayar tak mano ya iyalah tolong bi ah apa lo mau ya Allah. Ayah nama ayah dia berapa ni? Apa yang ada rumah ada empat hut? Rumah yang kaya ayah mak mana? Tapi uro tu umal lah. Hah? Uro tu umal lah. Umal ya, umal. Umal. Kau jadi orang putar kerja? Kau yang lalu? Muka kui apa? Muka kui? Ha. Kui apa? Mbak ya, mbak online-online lah. Kau mbak online? Kui apa? Agak kui roti risol, agak roti bakar. Oh. Nama-nama enggak. Agi urunya ibu dua bak gede-gede lah. Kan puasa. Ya, puasa. Aina lah rezeki baju. Jadi dah ya, kena rezeki dia. Bihana, apa? Agi urunya membelah hilo.